Nampak sokongan orang Cina, keyakinan orang Cina telah kembali kepada MCA. Ini mungkin kerana disebabkan oleh beberapa peristiwa yang berlaku di mana MCA telah membuktikan bahawa mereka bekerja bukan untuk menang pilihan raya. Mereka bekerja untuk rakyat. Itu sebab dia kalah di beberapa kawasan di Bandar Melaka ini pun. Kerja mereka tetap membela nasib rakyat, terutamanya keturunan Cina di Bandar Melaka ini sendiri. Jadi saya nampak keikhlasan ini telah pun menjadi buah mulut masyarakat Cina di Bandar Melaka, dan saya yakin masyarakat Cina Bandar Melaka akan kembali bersama dengan MCA. Saya dapat melihat kita buat kerja bukan kerana mahu jadi popular. We are not populist. We do work sincerely for the people of Melaka. Jadi saya menasihatkan pula pemimpin-pemimpin MCA supaya mensiap-siagakan diri, cari persamaan di kalangan mereka, jangan berebut-rebut, ya, tunjukkan yang kita sincere untuk kerja dengan parti untuk rakyat. Jadi don't let them down, jangan hampakan harapan masyarakat Cina ini.